Hello guys, welcome to Mr. Idea Bro. Rosakkan wanita ni biasanya laki. Laki-laki yang sejenis suka rosakkan anak dara orang ni. Korang bangga eh buat macam tu dekat orang. Korang tahu tak sebelum diorang dilahirkan dekat muka bumi ni, mak bapak diorang dah doakan yang baik-baik untuk diorang. Banyak harapan mak bapak diorang untuk diorang bila dah besar. Macam-macam perancangan mak bapak diorang untuk kehidupan diorang. Sampai kau rosakkan dia. Dahlah dengan berzina dengan kau, dia langgar larangan Tuhan, dah dapat satu dosa. Lepas tu bila korang dah puas pakai, korang tinggal. Dah dia pula kena menanggung sakit hati. Korang tahu tak Allah SWT tu ciptakan korang kudrat lebih kuat daripada perempuan. Bukan untuk korang rosak maruah dia, tapi untuk korang jaga. Ingat tau, dosa zina ni adalah hutang. Hari ni kau berzina, jangan ingat takkan kena balasan tu kat korang. Dia umpama macam hutang darah dibayar dengan darah. Hati-hati. Later. Tak semua kak lelaki tu merosakkan perempuan. Tapi kalau perempuan tu baru kenal lelaki tu, dah pau top up, lepas tu pau duit, suruh bayarkan barang-barang online, ajak pergi makan tempat-tempat mahal, itu pun dikira merosakkan lelaki juga kak. Kalau kak rasa kak diganggu jantan tak guna, hantar yang mesej bukan-bukan, gambar yang bukan-bukan, kak direct je pergi balai polis report, mentionkan nama orang tu. Tak payah pukul-pukul rata macam ni, terasa kita tau. Tak semua lelaki macam tu kak. Kak kena ingat tu, ada je lelaki baik. Kalau tak melayan tak berjadi kak. Ni saya jiran sebelah, so saya pesan kat kak. Kalau apa-apa terjadi, kak DM tepi saya kak. Bye. Hello Shopee, ada jual janda tak? Okay, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya, Mr. Idea Bro.